Tahu gila lembik gila. Tak nak aku. Nak aku. Hai, saya Adik. Saya saya Ham. Kata. Wih. Kata dah boot camp ada kat sini. Okey. Demu. Benda ni. Yang pertama tu, asal gerak. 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 Oh, so. Okay, kau dulu. Ui, panas. Ui. Eh, bodoh. Apa tu? Lembik bodoh. Kuat. Okay, kuat dulu. Jangan kau balik. Benda baik. Atas tu. Ding ding. Ah, dah tahu lah. Tadi. Oi, apa benda ni? Ih. Bodoh. Lembiklah. Okey. Okay. Geli sikit kan ni. Eh, nak try yang ni lah. Digigit dok. Digigit dok ni tadi. Yang ni lah. Ni gilat dok. Ni bau kari tadi. Ni warna kot. Warna ke? Hamster. Sabun. I think kura-kura. Nenas. Kaki ayam ah, tangan ayam ah. Oh, nenas. Kaki ayam. Sini boleh. Nenas bongok. Okey, dah habis dah sesi permainan kita untuk hari ini. So, jangan lupa saksikan kami di 2022 PMPL YHDPH Fall.